Assalamualaikum semua. Okey, untuk video kali ni, saya nak kongsikan pada anda cara nak potong baju baby doll macam dalam video ni. Okey, untuk pola dia saya dah tunjuk dah dekat video yang sebelum ni. Okey, so yang ni ni, saya dah buat dia punya kain sekali lah. Kain ni kain duyung je. Okey, lepas tu saya buat potong 6 sikit lah kat depan je. Lepas tu kat belakang tu just potongan duyung biasa. So kita tak nak cerita pasal kain, so kita nak cerita pasal baju. Okey, untuk baju ni 2 meter je saya guna. Untuk saiz S lah. So kalau kata saiz M dan ke atas tu dia kena 2 meter setengah tau. So yang ni saya potong mengikut ira saja. Maksudnya letak kain tu dalam keadaan ira lurus. Nanti saya akan terangkan masa kita nak potong kain. So jom kita potong kain. Ni pola yang saya dah buat dah di video yang sebelum ni. Okey, nanti anda tengok balik pola ni. So ni okey, untuk dia punya depan. So ni lengan. Okey, so ni pola belakang. Okey, jadi untuk tangan ni saya tak nak guna yang ni. Saya nak tukar lengan yang bentuk dia macam ni. Okey. So saya akan share cara jahit tu part sini je lah. Sebab part lain tu semua sama je jahitan dia. Macam yang video-video yang saya dah share sebelum ni. So kita fokus pada macam mana nak cantum sini je nanti. Okey, kain yang saya ada ni 2 meter, lebar 60. Okey, saya dah buat anggaran. Kiranya macam 2 meter ni lebar 60 untuk saiz S cukup. Tapi kalau untuk saiz M ke atas kena beli extra setengah meter. Okey. Jadi ini dalam keadaan ira lurus, ni ira melintang dan saya nak potong dalam keadaan ira serong. Okey, macam baju yang saya dah tunjuk tadi, okey, awal-awal video tu saya buat potongan dia. Okey, ni ira lurus. Okey, so saya letak dia macam ni. Saya letak dia macam ni. Okey, so ada lebihan dekat sini. So lebihan yang dekat depan ni, okey, dia akan buat baju tu flowy, dia cantik kat depan. Bahagian sini ni dia macam terletak je dekat pinggang, dia cantik je. Tu bezanya kalau kita buat macam ni dengan kita tarik ikut sini. So ada beza dekat situ. Kalau kata anda nak potong macam biasa macam ni pun boleh. So dia jadi biasalah, cuma ada potongan. Okey, kalau kata anda nak dia flowy cantik kat bahagian depan, kita buat macam ni. Okey, so ini ni terpulanglah dekat anda berapa yang nak buat. Okey, mengikut kecukupan kain yang ada. Okey, jadi sekarang ni saya nak potong ira serung. So ira serung, okey. Ni lurus. Saya buka. Saya kena letak macam ni. Okey, saya kena lipat macam ni. So ni serung. Serung dia memberi, dia sangat memberi. Okey, untuk ira lurus dia tak memberi. Kalau ira melintang dia memberi sikit. Okey, jadi bila dah letak macam ni, okey, so ni dah lipat macam tu. So saya rapatkanlah yang serung ni dekat sini supaya senang saya nak letak pola. Okey, jadi ini ni tadi tepi kain kan. Maksudnya ikut tepi kain ni ira lurus. Okey. So ni dah dalam keadaan serong. Okey, bila dah dalam keadaan serong, ambil kita punya pola depan ni, kita letak macam ni. So yang bahagian sini ni dia terpulang pada anda nak letak berapa. So ni macam ni ada lebih lagi dekat situ. So saya boleh tarik lagi lah. Saya boleh tarik lagi. Okey, jadi bila kita dah setting elok, okey, di dalam keadaan macam ni. So dekat sini ni saya buat habis ni lah. Habis yang berapa yang kain yang saya boleh dapat. Okey, maksudnya dekat sini basi jahitan, okey, sini basi jahitan. Okey, so berapa yang saya buat ni? Okey, 10 inci. So nanti dia punya flowy tu cantik lah. So saya peniti dulu. Okay, saya letak basi dekat atas ni setengah inci. Okay, dekat sisi badan ni setengah inci. Dekat bawah setengah inci. Okay, so dekat bahagian sini ni kita just ambil pembaris bentuk. Guna yang bahagian yang lurus ni. Kita just bentukkan dia je. Kalau kata anda
Kalau kata anda nak bagi dia bulat, so anda buatlah bulat. Kalau kata nak macam dia tajam sikit, buatlah tajam. Cuma kalau terlampau tajam sangat kat bahagian sini, nanti susah pula nak jahit kan. So, kita buat je. Ikut je pembaris ni. Nanti kalau kata susah nak jahit tu, kita boleh adjust sikit kat bahagian sini. Okay. Bila kita dah letak tanda semua, kita boleh potong. Bahagian garis tengah hadapan ni, okay, maksudnya macam ni. Okay, kita snip dia sikit ataupun kita boleh tanda je dengan kapur. So, saya snip sikit. Okay, dia ada bentuk V ni. Okay. Lepas tu tengok saya buka jarum peniti ni. Dia jadi macam ni. So yang lebihan-lebihan yang kita dah buat 10 inci tadi, dia jadi mengumpul lah kat depan. So yang bahagian tepi ni dia cantik je duduk terletak dekat tepi. Okay, kat tepi badan kita. Lepas kita dah potong bahagian tu, baru kita ambil potongan untuk dia punya bahagian atas. Okay, untuk bahagian atas kita lipat je macam biasa. Okay, ni. Okay, ira lurus. Okay. Terletak je macam biasa. So, penitikan dan letak basi jahitan. Okey, untuk bahagian badan hadapan yang atas, okey, saya buat bahu setengah inci, kerut ketiak setengah inci, sisi ni pun setengah inci sama dengan yang tadi. So, yang ni pun setengah inci. Dia punya leher ni saya buat suku je. Okey, so saya potong dulu. Garis tengah hadapan ni sama juga, saya akan snip kat sini. Okey, untuk kita nak cantum dengan yang bahagian bawah dia. Okey. So kita boleh potong badan belakang pula. Ini lebihan kain. Okey. Tadi kita lipat serong bahagian sini. Okey, so ni ada lebihan kain sebab ni kan kain bidang 60. So kalau saya lipat dua macam ni tak cukup sebab belakang ada zip. Okey, kalau kata untuk ukuran budak tu insya-Allah cukup. Okey. So sebab kita dewasa kan. So kita kena lipat macam ni. Masih lagi dalam keadaan ira lurus, kita lipat pula lebihan itu macam ni. So ni jadi bahagian garis tengah belakang. Okey, bahagian kita nak letak zip. Okey, so saya pusing dulu sebab ialah kalau masa potong kain kan kena dekat dengan kita, senang. So saya pusing. Okey, so dalam keadaan yang macam ni. Okay, ni bahagian tepi kain. Okay, saya just letak pola macam ni. Okay, kalau kata bawah ni lebihan dia besar lagi, kita tarik lah. Lepas tu, basi untuk bahagian yang garis tengah belakang ni, untuk zip, anda boleh buat 1 inci ataupun 3/4. Okay? Okay, dekat bahagian sini samalah suku. Dekat bahagian sini setengah, sini setengah, sini pun setengah, bawah ni pun saya buat setengah. Okay, jadi saya potong dulu. Okay, so lepas dah siap potong semua, okay, anda alihlah tanda dart ni, okay. Okay, guna kertas karbon dengan roda suri ni, so senang. So saya dah tanda dah semua. Okay, so kita beralih kepada pola tangan. Untuk pola tangan, saya guna pola yang ni. Kalau kata anda buat tangan yang biasa ni, just macam biasa, lipat je. Okay, ni kain dalam keadaan ira lurus. Lipat je dua macam ni. Letak pola. Okay, lepas tu letaklah basi sini setengah ataupun 3/4. Sini 1 inci ataupun 1/5. Sini setengah inci. Okay, so maksudnya bahagian sini dengan sini ni boleh berubahlah mengikut dia punya bahagian sisi. Okay, yang sini ni mesti ikut bahagian sisi badan. Okay, yang ni ni terpulang pada anda. Macam contoh baju saya buat ni pun setengah inci je. Tapi basi dia 1 inci sebab lipat dua kali. Okay, so itu yang ni simple. Just letak je macam ni dan sama je macam step-step yang saya dah share sebelum ni. Okay, untuk yang lengan yang saya nak buat ni. Okay. So, lebihan kain pun memang ngam-ngam je untuk tangan. So, saya lipat
dua besar macam ni. Okey. So ni bahagian dalam kain. Okey. Nak potong satu-satu pun boleh, tapi senanglah potong sekaligus dua. So letak pola ni macam ni. So ni macam banyak lebihan ni, kita adjust lah. So saya pusinglah pola ni macam ni. Kedudukan pola ni dah dalam keadaan ni ira lurus, samalah. Maksudnya sama besarlah dengan yang bahagian tepi kain ni. Okey, peniti. So sama juga basi yang dekat sini saya buat setengah inci. Okey, sini setengah inci, dekat sini saya buat satu inci. Okey, lepas tu jahit mesin dia macam ni. Okey, atas ni setengah inci. Okey, sebab saya buat lengan berzip, so dekat bahagian sini kecil. So bahagian basi dia ni kita kena macam buat macam ni sikit. Okey. Macam keluar sikit. Kalau kita buat macam ni je, nanti bila kita nak jahit tu dia macam susah. So keluarkan sikit. So ni pola ni, yang sini bahagian depan, maksudnya bahagian depan bahagian sini. Okey. Bahagian belakang ni maksudnya bahagian belakang tangan. So pola ni bezalah dengan pola yang lengan biasa. So saya potong dulu. Okey, lepas dah siap potong, biasanya saya akan trace dia punya line kat bahagian sinilah. Saya akan trace bahagian yang kita nak jahit. So saya trace bahagian bawah. Okey, so kain yang bahagian atas ni kita just pakai kapur je. Bila dah buka ni, tanda siap-siap kat sini. Okey, F ni front. Okey, lepas tu ni back. Ataupun tanda salah satulah. Okey, so yang pola belakang ni kita tanda sini front. Kalau tidak nanti terbalik. So kalau kata guna teknik lengan ni, dia tak boleh terbalik lah. Kalau terbalik jadi macam tak betul lah masa nak cantumkan. So saya letaklah dia punya tanda notch ni. Okey, tanda ni. Okey, yang ni dengan ni lah untuk guideline untuk saya nak jahit nanti. Okay, so ni bahagian center. Okay, saya tak pernah share lagi teknik lengan ni. Okay, kira ni saya tunjuk hasil je lah. Selalu saya duk cakap lah teknik sleeve cantik kan. Ini macam ala-ala blazer ataupun coat punya. Tapi ni kira yang paling mudah lah. Kira macam untuk kita nak start apa-apa teknik tu, dia mesti ada teknik yang paling bawah. Maksudnya paling mudah untuk kita nak starting tu. So saya rasa ni yang paling mudah sebab saya dah pernah belajar yang dia macam agak susah dia punya kiraan. Tapi susah kiraan tu lagi cantik hasil dia. Kiranya macam tu. Tapi kalau kata macam kita baru start kan, okey je teknik ni. Cuma saya tak pernah share lagi lah dekat YouTube channel. Saya cuma share pada student yang ambil kelas jahit dengan saya. Okey. Okey, untuk yang tanda-tanda basi ni, kalau kata anda newbie dalam bidang jahitan, anda kena tanda semua tau, tanda semua. Sebab ini guideline untuk anda jahit. Okay? Maksudnya bila cantum tu, itulah guideline kita. Okay. Kalau kata baru dalam bidang jahitan ni, jangan skip apa benda yang sepatutnya kita buat tu, jangan skip. Sebab baru kan. So, kalau dah lama tu, okeylah kalau nak skip. Tapi ada saya tengok otai yang dalam bidang jahitan pun, dia still lagi macam tanda lah basi-basi jahitan ni. Maksudnya macam tu lah. Cara potongan baby doll yang bahagian depan ni, dia boleh guna teknik potongan peplum juga. Tapi saya tak share lah cara tu sebab yang tu kain ni banyak. So saya tak ada kain yang banyak untuk nak buat teknik tu. Jadi saya buat yang ni je dulu. Okey, lepas tu kalau kata bahagian belakang, anda nak buat potongan macam ni pun boleh juga. Okey? So untuk permulaan ni, siapa yang minat dengan baju ni, buatlah dulu yang ni. Okey? Okey, so ni bahagian depan lah. Okey, ni bahagian belakang. Okey, so ni dua keping juga. Tangan. So ni dua keping. Okey, jadi setakat ni je lah konsep saya untuk video kali ni. Saya harap video ni bermanfaat untuk anda yang memerlukan, untuk anda yang nak cuba, untuk anda yang memang minat baju baby doll ni. Kiranya saya punya video cara potong ni macam guideline je lah. Kira masa anda potong tu, anda ikutlah kreativiti. Okay? Kira macam saya tunjuk je macam mana nak serongkan kain, macam mana nak potong belakang. Kira macam tu je. Sama je macam kita nak buat potongan baju biasa, cuma yang part serong ni je ada yang macam pening kan.
So, saya harap video ini bermanfaat untuk anda. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.